Assalamualaikum Pucuk. Assalamualaikum. Awak kenal adak saya Pucuk? Kenal adak awak Pucuk? Saya Pucuk. Poro. Okay, cerita baru awak ni Pucuk. Jangan tengok gitu, jangan tengok muka bulat gitu. Jangan gitu. Alright, kita dapat botol. Okay Pucuk, minum ni. Minum. Apa tu? Kenapa berasap tu? Pucuk berok ke Pucuk? Aku suruh minum susu bukannya berok je Pucuk. Pucuk ni wah betul lah Pucuk. Bye Pucuk. Good night. Sweet dream. Ciao. Bye. Okay, settle kerja kita. Wah, jom kita tengok Netflix lu. Layan Netflix lu. Aku baru nak tengok Netflix. Hey, Pucuk eh. Gugal lah Pucuk ni. Wahai sungguh lah teleport. Okay, sekarang mengaku. Mau anak pokong ke mau anak Mustafa? Mengaku cepat. Kau dah aku lepas mu. Aku anak pokong. Ah!